Selamat pagi. Hari ini saya ajar some basic Excel. Introduction, perkenalkan Excel untuk yang belum pernah pakai Excel. Okey? Saya akan tunjukkan macam mana nak buka Excel dan juga kenalkan Excel fungsi-fungsi dia. So, Excel kalau kita tengok ikon dia, sebab version yang berlainan, ikon dia berlainan. So, semua ini adalah Excel punya ikon. So, macam mana nak mula? Kita akan cari Excel punya ikon kat bawah kalau sudah ada. Kalau tak ada, jangan risau. Kita pergi komputer, start, all program dan kita cari Excel kat sini. Okey? Kalau tak, you boleh type kat sini untuk cari Excel. So, ini dia. Klik untuk mulakan Excel. Yang saya tunjuk ini ialah Excel 36. So ini adalah latest punya Excel lah version. Okay, bila dia mula, kalau you punya Excel ialah original punya, dia akan keluarkan Excel file yang you baru buka dekat sini sebelah kiri. You boleh nampak semua Excel file yang you pernah buka. Tapi kalau ini kali pertama you buka, so you akan tak nampak apa-apa kat sini. So you boleh mula dengan Excel kosong ini ataupun you boleh cari template yang Microsoft Office sudah sediakan. So katakan kita sediakan dulu, kita mula dengan satu Excel file yang kosong, you boleh klik ini, file blank workbook. Jadi ini adalah display Excel. Dekat atas sini, atas kali ini, ini panggil Quick Access. Quick Access. Dalam Quick Access ini, dia ada ikon-ikon yang kita selalu pakai. Contohnya, kita nak buka file baru, new. Kita nak buka file lama, open. Kita nak simpan, save. Kita nak print, quick print. So, ini you boleh pilih sendiri apa yang nak tunjuk kat sini. Okay? Kalau you ada ikon yang you tak nak pakai, contohnya spelling you tak nak pakai, you boleh klik sekali, dia akan hilang. Kalau you tak pakai save ataupun tak pakai quick print, you klik sekali, so printer ikon akan hilang. Kalau nak, buka balik sini dan klik saja. Ini ialah quick print. So ini panggil quick access. Dekat atas ini, ini panggil tab. So, bawah tab ini ialah kita panggilnya ribbon. Ribbon ialah semua ikon-ikon yang kita boleh klik. Dia ada fungsi yang masing-masing. Dan setiap fungsi ini dia ikut kategori. You boleh nampak kat sini. Ini ialah untuk control font. Untuk perkataan kita nak besar, nak kecil. Ini untuk alignment. Nak dekat kiri, kanan. Ini untuk nombor. Ini untuk style. Ini untuk petak dan lain-lainnya. Okay? Yang atas ini, A, B, C, D, E, alphabet ini kita panggil column. So, bila you nak pilih satu column, you boleh klik dekat alphabet sini. Kalau you nak pilih cell, petak, you kena klik dalam petak. Ini, you boleh klik nombor 1, 2, 3 untuk pilih row. Dekat bawah sini, you boleh nampak you punya worksheet. Dan sekarang Excel baru, dia hanya bagi you satu worksheet. Kalau you nak tambah worksheet baru, klik je new worksheet. So you ada worksheet 2, you nak lagi, klik worksheet 3. So untuk bergerak antara worksheet, klik je antara different worksheet. Dekat sebelah kanan ini kita ada zoom. Katakan nak you sudah type sesuatu. Okay, you nak besarkan sikit supaya nampak dengan lebih jelas, you boleh klik kat sini. Ini untuk besarkan, ini untuk kecilkan. Kalau you suka pakai mouse, you boleh guna control plus scrolling. Kalau you pakai mouse, you tekan control key, you scroll your mouse, dia akan besar ataupun kecilkan. Fungsi dia samalah seperti you klik ikon-ikon kat sini. Okay, itu sahaja. Dan satu lagi, last. Kalau you nak ikon you duduk kat sini sentiasa sebab you selalu nak pakai Excel, apa you boleh buat ialah right click, klik sebelah kanan tertikus,